Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali pada sebuah lagi video daripada kami di MWC Barcelona, di mana bersama kami kali ini adalah Ubuntu Tablet. Seperti semua sedia maklum, Ubuntu Tablet telah dilancarkan oleh pihak Canonical pada minggu lepas dan imejnya sedia dimuat turun untuk digunakan pada peranti Nexus 10 dan juga Nexus 7. Berbeza dengan Ubuntu Telefon, pada Ubuntu Tablet ia dioptimasikan untuk digunakan oleh beberapa pengguna, di mana pada lock screennya pengguna boleh melihat beberapa pilihan akaun pengguna, dan pada bahagian kanannya ia dipaparkan apakah mesej yang terdapat padanya. Seperti untuk ni, ia telah penggunanya telah berjalan sebanyak 3 km, terdapat 14 tweet yang telah diterima, mesej yang telah dihantar, Facebook update dan sebagainya. Jadi untuk kali ini kami login menggunakan akaun guest. Seperti pada variasi telefon, ia didatangkan dalam 5 home screen, iaitu home, people, music, apps dan juga videos. Pengguna juga boleh mengakses menu pantas seperti network, battery, sound dan sebagainya. Sama seperti Ubuntu phone, pengguna juga boleh membalas mesej terus daripadanya. Berbeza dengan Ubuntu phone, pada Ubuntu tablet pengguna boleh menjalankan lebih daripada satu aplikasi pada masa yang sama, di mana pada kali ini kami menjalankan player web dan juga aplikasi untuk membuat panggilan. Perkara ini juga sekaligus memperlihatkan kemampuan Ubuntu tablet untuk membuat panggilan pada masa akan datang. Seperti semua sedia maklum, apabila swipe daripada bahagian bawah ke atas, kita dapat lihat menu, reka bentuk papan kunci yang disertakan pada Ubuntu tablet juga agak menarik. Dan untuk exit, seperti biasa, tarik daripada bahagian kiri ke bahagian tengah. Dan untuk mengakses menu yang lebih lanjut, pengguna hanya perlu swipe daripada bahagian bawah ke bahagian tengah. Seperti semua sedia maklum, ia turut didatangkan dengan beberapa sokongan, termasuk sokongan kawalan suara untuk membuat beberapa perkara dan sebagainya. Buat masa ini, tiada sebarang tablet yang menjalankan Ubuntu tablet OS di pasaran. Sebaliknya, pengguna yang berminat boleh memuat turun Ubuntu Touch Developer Preview dan menjalankannya pada peranti seperti Nexus 10 ataupun Nexus 7. Jadi, sekian pandangan pertama daripada kami daripada MWC untuk Ubuntu Tablet.